Kita kan selalu dengar janji-janji manis pasal teknologi dalam pendidikan. Kononnya, ia akan ubah segalanya. Tapi, kenapa selalunya macam tak jadi ya? Okey, dalam kupasan kali ini, jom kita bongkar sama-sama. Kenapa teknologi ini kadang-kadang mengecewakan dan apa sebenarnya penyelesaian yang betul-betul berkesan? Ha, ini dia soalan cepumasnya. Kita dijanjikan satu revolusi, betul tak? Tapi apa yang kita dapat? Realitinya, ramai pelajar, malah guru pun rasa lagi stres, bukannya lagi bersemangat. Jadi, apa yang tak kena sebenarnya? Okey, jom kita tengok data ni sekejap. Ingat tak masa pandemik dulu, kita semua terpaksa terjun ke dalam kelas online? Nah, satu kaji selidik dari DG pada tahun 2021 tunjuk gambaran sebenar apa yang jadi. Dan ini bukan setakat nombor tau. Cuba bayangkan, 31% pelajar rasa tertekan, 26% hilang motivasi terus dan 25% rasa susah nak berdisiplin. Hmm, nampak sangat ada benda yang tak kena dengan cara kita buat tu kan? Dan inilah dia puncanya selalunya kan, kita cepat sangat salahkan alat tu. Alah, app ni slow lah, internet tak laju lah. Tapi macam mana kalau masalahnya bukan pada alat tu langsung? Banyak kajian tunjuk benda yang sama, masalah sebenar bukan apa yang kita guna, tapi bagaimana kita gunakannya. Okey, jom kita bedah siasat isu ni lebih dalam lagi. Sebabnya, ada beza yang sangat-sangat besar antara sekadar guna teknologi dengan mengintegrasikan teknologi tu betul-betul dalam cara kita belajar. Contoh paling senang, ingat tak kelas-kelas masa pandemik? Kebanyakannya, ia cuma pindah kelas fizikal ke skrin Google Meet. Cikgu cakap, kita dengar, macam dalam dewan kuliah biasa kan? Kadang-kadang fungsi chat pun kena tutup. Ini ini bukan transformasi. Ini cuma salin tampal kaedah lama ke platform baru. Patutlah pelajar rasa bosan dan disconnected. Ha, cuba tengok beza ni. Sebelah kiri menggunakan teknologi. Ini macam papan putih tukar jadi PowerPoint. Itu je. Fokus je masih pada guru. Tapi yang sebelah kanan, mengintegrasikan teknologi. Wah, ini lain. Ia ubah terus tugasan tu. Pelajar yang jadi watak utama, bukan lagi cikgu. Dan inilah Inilah anjakan yang kita betul-betul perlukan. Jadi, macam mana nak buat dengan betul? Jangan risau, nasib baik dah ada orang fikirkan untuk kita. Sebenarnya, dah wujud pun kerangka kerja atau model-model yang memang direka untuk bantu para pendidik guna teknologi ini dengan lebih bijak. Penyelesaiannya ada pada benda yang kita panggil model integrasi teknologi. Dengar macam gempak kan? Tapi sebenarnya, ia cuma satu set panduan praktikal ia macam cookbook untuk para guru. Tolong mereka rancang macam mana nak guna teknologi tu biar betul-betul bagi impak. Ada beberapa model yang popular, macam model sama, kerangka T3 dan kerangka triple E. Masing-masing ada cara tersendiri. Tapi untuk hari ini, kita nak fokus pada satu je yang paling popular dan paling senang nak faham. Model summer. Okey, jom kita kenal dengan model SMR ni. Cara paling senang nak faham model ni ialah, bayangkan ia macam sebuah tangga. Ada empat anak tangga. Setiap kali kita naik satu anak tangga, cara kita guna teknologi tu jadi makin hebat dan makin transformatif. Jadi, apa empat anak tangga tu? Ia adalah S-A-M-R substitution atau penggantian, augmentation atau peningkatan, modification atau pengubahsuaian dan yang paling atas sekali redefinition atau penakrifan semula. Jom kita panjat satu persatu. Anak tangga pertama, substitution atau penggantian. Ini level paling asas. Senang cerita, teknologi cuma ganti alat lama. Tak ada apa-apa yang berubah pun pada tugasan tu. Cuma tukar alat je. Itu je. Contoh paling klasik, dulu tulis esei pakai tangan. Sekarang, type guna Microsoft Word tugasan dia sama tak? Sama. Hasilkan esay. Cuma alat je dah bertukar dari pen ke keyboard. Inilah titik permulaannya. Tapi, kita tak boleh berhenti kat sini je. Okey, kita naik satu lagi anak tangga ke augmentation atau peningkatan. Kat sini, teknologi tu masih lagi pengganti alat lama tapi ia ada extra feature sikit. Ada penambahbaikan yang buat tugasan tu jadi lagi bagus sikit. Kita guna balik contoh esay tadi. Sekarang, masa type esay tu, pelajar guna fungsi macam spell check atau grammar check. Mereka boleh format tulisan bagi nampak lagi kemas. Nampak tak? Tugasan dia masih sama, tulis esay. Tapi teknologi dah tolong upgrade kualiti kerja tu sikit. Ah, sekarang baru game dia jadi menarik. Kita dah sampai ke anak tangga ketiga, modification atau pengubahsuaian. Kat sini, kita bukan lagi cakap pasal tambah baik sikit-sikit. Teknologi dah mula ubah tugasan tu secara besar-besaran. Ingat tak tugasan esei tadi? Lupakan. Sekarang, tugasan pelajar bukan lagi tulis esei, tapi hasilkan satu podcast. Secara berkumpulan pula tu. Mereka kena bincang, tulis skrip sama-sama, rakam suara dan kongsi podcast tu dengan kelas untuk dapatkan maklum balas. Nampak tak bezanya? Dari kerja seorang-seorang dah jadi kerja berpasukan. Dan akhirnya, kita sampai ke puncak tangga, redefinition atau penakrifan semula. Ini adalah level endgame. Di sini, teknologi cipta tugasan yang langsung tak pernah terfikir pun sebelum ni. Benda yang mustahil jadi mungkin dan ia pecah tembok bilik darjah. Dan ini contoh paling power. Bayangkan, pelajar kita nak belajar pasal gunung berapi. Bukan setakat baca buku teks, ok? Tapi mereka berhubung terus dengan pelajar-pelajar lain di negara macam Indonesia atau Jepun. Mereka bekerjasama kongsi data sebenar. Lepas tu hasilkan satu podcast bersama untuk satu dunia dengar. Wah, ini bukan lagi belajar. Ini dah jadi pengalaman hidup. Jadi, selepas kita panjat ke empat-empat anak tangga ni, mesti ada yang tertanya-tanya, kenapa susah-susah nak panjat sampai atas? Kenapa semua ni penting? Ha, inilah jawapannya. Sebab bila kita berusaha naik tangga tu daripada sekadar menaip esei kepada menghasilkan podcast global, kita sebenarnya bukan setakat tukar alat. Kita sedang mengubah pelajar. Motivasi mereka naik mencanak, mereka belajar untuk jadi lebih berdikari dan yang paling penting, mereka kuasai kemahiran-kemahiran kritikal macam kerjasama, komunikasi dan pemikiran kreatif. Benda yang sangat-sangat diperlukan zaman sekarang ni. Jadi sebagai penutup, saya nak tinggalkan anda dengan satu soalan untuk difikirkan. Cuba tengok sekeliling kita, dekat sekolah, universiti atau mungkin dalam kelas latihan kerja kita sendiri, teknologi yang kita guna tu. Adakah ia setakat tukar pen kepada keyboard ataupun adakah ia betul-betul sedang membuka pintu kepada cara belajar yang baru dan luar biasa? Jawapan kepada soalan itulah yang akan tentukan masa depan pendidikan kita semua.